Untuk laporan negeri, kami mulakan dengan laporan dari Sarawak bersama Norsila Talaha yang telah bersedia di Kuching. Silakan Norsila. Terima kasih Miza dan Kak Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Persatuan Cina Muslim Malaysia Changan Sarawak Majma melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud di kediaman beliau di Demak Jaya Kuching pagi tadi. Kunjungan hormat bersama 10 ahli jawatan kuasa persatuan itu diketuai pengurusnya Muhammad Tony Ong Abdullah for our event. Menurut Muhammad Tony, kunjungan hormat itu bertujuan menjemput Yang di-Pertuan Negeri ke Majlis Rumah Terbuka Persatuan itu bersempena sambutan Tahun Baru Cina 2018 Februari depan. Majlis yang dirancang pada 24 Februari itu akan diadakan di sebuah hotel terkemuka di Bandaraya Kuching. Selain itu, kunjungan tersebut sebagai tanda penghargaan kepada Tun Pinzuri Taib yang telah banyak memberi sokongan kepada persatuan itu. Muhammad Tony ditemui pemberita RTM selepas melakukan kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri di Kuching. Ditubuhkan pada 1996, Majma kini mempunyai hampir 600 orang ahli dan mempunyai cawangan di Sarike dan Bintulu selain merancang untuk mewujudkan sebuah cawangan baru di Miri. Satu memorandum persefahaman MOU di temeterai antara Kerajaan Negeri Sarawak dan Institut Sumber Asli Finland, Luka, hari ini untuk bekerjasama dalam perhutanan yang lestari. Majlis menandatangani MOU itu disaksikan oleh Ketua Menteri, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapak Malaysia di Petrajaya Kuching. Kerajaan Negeri diwakili oleh Setiausaha Tetap Kementerian Pembangunan Bandar dan Sumber Asli Dr. Wan Liz Osman Wan Omar. Manakala Luka diwakili oleh Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutifnya Mary Walls. MOU ini adalah susulan lawatan oleh delegasi Sarawak yang diketuai oleh Datuk Patinggi Abang Johari ke Finland pada September tahun lepas. Bercakap kepada media selepas upacara itu, Ketua Menteri berkata, di bawah MOU tersebut, kedua-dua pihak akan meneroka cara untuk mengukuhkan kerjasama melalui aktiviti penyelidikan dan pembangunan bersama atau kerja perundingan. Ia juga untuk mengkaji kemungkinan pembiayaan penyelidikan dan inovasi dalam perhutanan lestari, pengurusan tanah bersepadu, pengurusan karbon hutan dan perubahan iklim. Data Padinggi Abang Johari menambah kerjasama itu dijangka dapat meningkatkan keberkesanan pengurusan sumber hutan yang mampan di negeri ini untuk membantu meningkatkan reputasi Sarawak di peringkat antarabangsa. Seorang warga emas terbunuh selepas skuter yang ditunggangnya hilang kawalan dan terbabas di Jalan Datuk Muhammad Musa, Kota Samarahan pagi tadi. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Sarawak, Superintenden Alexan Naga Cabu, kejadian pukul 10 pagi itu dipercayai berlaku semasa mangsa dalam perjalanan dari Batu 7 menuju ke Kota Semarahan. Mangsa, mat saat Agus 75 tahun, disahkan meninggal dunia semasa dalam perjalanan menuju ke Hospital Umum Sarawak akibat kecederaan parah selepas terbabas ke bahu jalan itu. Superintenden Alexan mengesahkan kejadian itu di Kuching. Katanya, kes akan disiasat di bawah Seksyen 41, Kurungan 1, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Seorang perompak bersiri melakukan jenayah itu di Kuching dan Kota Samarahan yang menyasarkan wanita sejak akhir tahun lepas tumpas di tangan polis. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, ACC Datuk Dev Kumar, hasil tangkapan terhadap suspek yang berusia 26 tahun. Pada 11 Januari lepas, mendapati suspek terlibat dalam sekurang-kurangnya tiga siri rompakan sebelum ini. dalam tangkapan yang dilakukan di sebuah pusat beli belah di Kuching, polis mendapati modus operandi suspek menggunakan pistol angin berbentuk Glock automatik bagi menakutkan mangsa. Kes pertama dilaporkan berlaku di gereja St. Joseph pada 10 Disember tahun lepas. Kerugian dianggarkan RM500 selain melarikan dokumen penting dan kad bank milik mangsa yang berusia 66 tahun itu. Manakala kes kedua di apartmen Riveria, Kota Semerahan pada 18 Disember lepas menyasarkan mangsa wanita berumur 35 tahun dan melarikan sejumlah RM100 dan kes terakhir dilaporkan berlaku pada 4 Januari lepas di Stutong, Kuching dengan suspek melarikan dua unit telefon bimbit milik mangsa berumur 23 tahun. SAC Datuk Dave dalam satu kenyataan media turut mendedahkan, buat masa ini, polis sedang menyiasat penglibatan suspek dalam rompakan bersenjata lain. Semalam, polis telah menjumpai senjata api yang digunakan untuk melakukan rompakan yang disembunyikan di siling apartmen yang disewa suspek di Kota Semerahan. Suspek diriman sehingga 29 Januari ini dan kes disiasat di bawah Seksyen 3 Akta Senjata Api 1971 dan Samun Bersenjata Api. Sementara itu di Bintulu, tiga lelaki warga tempatan berusia antara 22 hingga 29 tahun dicekup polis petang semalam kerana dicaki terlibat dalam kes curi. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintendent Zulkifli Suhaili mendedahkan ketika-tiga suspek ditangkap di kawasan Park City Commercial Center Jalan Tuan Ahmad Zaidi Bintulu kira-kira pukul 5 petang. Menurut Superintendent Zukipli, hasil pemeriksaan di tempat tinggal suspek polis menjumpai pelbagai barangan disyaki curi iaitu 2 unit komputer riba dan 3 unit telefon bimbit. Turut dirampas peralatan yang dipercayai digunakan untuk melakukan aktiviti pecah pejabat di kawasan tersebut seperti alat pemotong besi, spana dan pemutar skru. Ketiga-tiga suspek dibawa ke mahkamah untuk mendapatkan perintah reman hari ini. Superintenden Zuki Pli Suhaili memberitahu demikian kepada pemberita di Bintulu. Jika sabit kesalahan, suspek berdepan dengan hukuman di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Mesra Setakat Indah Luar Berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Miza.